Kereta dipandu laju menjadi punca sebuah Prodo MyV hilang kawalan sehingga terbabit dengan kemalangan dengan dua lagi kenderaan di lebuh raya Shah Alam Kesas Rabu lalu. Rakaman kejadian itu tular di media sosial sehingga mengundang pelbagai reaksi warganet mengenai pemanduan berbahaya kereta berwarna biru berkenaan. Ketua Jabatan Siasatan Penguatkuasaan Trafik Selangor, Superintendent Azman Syariat berkata, dalam kejadian pada jam 5.55 petang itu, dua kenderaan lain yang terbabit ialah Honda City dan Prodo MyV berwarna hitam. Siasatan polis mendapati kemalangan berpunca daripada pemandu Prodo MyV berwarna biru iaitu lelaki berusia 20 tahun yang gagal mengawal kenderaan akibat memandu melebihi had laju dibenarkan dan gagal memotong kereta Prodo MyV berwarna hitam. Kereta berwarna biru itu kemudiannya melanggar sebuah lagi kereta Honda City di lebuh raya berkenaan.